Hey guys, welcome back to my channel. Hari ni kita akan unboxing Jumbo Boboiboy Shopee. Okay, ni kita dah terbuka hari tu. Okay, mari kita unboxing. Okay. Yo. Ini dia Jumbo Boboiboy. Ini cantik ke atas ni. Okay. Ini tepatnya. Tepi dia ni ada ajar cara guna. Tepinya ada Boboiboy. Belakang ni ada tulisan. Tak tahu apa dia tulis. Saya tak nampak. Okay. Ini kita buka. Okay. Saya buka. Ini dia. Okey. Keluarkan. Oh, ni dia Jumbo Boboiboy tu. Ni dia punya tempat pembalut. Oh, boleh pakai macam jam. Nampaklah jam. Pula. Bau gas. Okey, mana? Okey. Dia okay, cara main dia macam mana? Oh, kita kena cabut dulu ni. Tu kita cabut ni, belakang ni ada tarik ni. Cabut. Alhamdulillah, syukur ni. Okey, dah ni belakang dia. Okey, kita pasang balik. Sabar jap, sorry. Okey. Macam ni. Okey, ni dia Jumbo Boboiboy. Mari kita on. Off pula, kita try. Tengok jap. Okey. Kita try tukar jadi solar. Boboiboy solar. Kita try jadi Boboiboy solar. Sekejap. Bukan solar ke? Bukan iblis. Okay. Boboiboy ice. Oh, salah elemental. Kita try satu-satu lah. Boboiboy halilintar. Kita try ni. Okay, last. Kena tekan bawah ni. Okay, kita try pakai. Muat tak? Muat! Oh, yeay! Muat, guys. Sorry. Sekejap. Technical difficulty. Okay. Mari kita tukar. Kita jadi gempa. Kuasa elemental. Mana? Boboiboy gempa. Okay. Yo, best gila. Ni kita beli kita macam
dia keluar je kita terus beli terus. Okay, kita jadi buah-buah apa pula. Okay, buah-buah favorite saya buah-buah halilintar. So kita tukar jadi halilintar. Macam mana? Kuasa elemental. Buah-buah halilintar. Okey. Oh, best lah. Okey. Kepada semua, silalah beli cepat kalau nak lah. Ni setengah sold out ni mungkin. Ni dah lama saya beli, tak dah. Dah lama macam berapa hari macam tu, cuma ada masalah masa handphone tu. So, jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Sekejap belum, kita lupa. Nak try satu-satu. Okey, ni solar. Eh, bawah. Okay, solar. Ni ice. Sekejap. Okay, ni taufan. Dia ada sound effect macam solar, dia ada sound effect cahaya macam tu. Ni apa? Berapa ais? Oh, bless. Saya tak nampak sangat. Ni apa tu? Oh, duri. Last. Oh, boy. Gempa. Okay, empat tu off. Ni tali dia. Tali dia sini ada tulis Bobo Boy. Sebab cahaya. Tutup je. Ini ada tulis Bobo Boy. Apa kita tu? Okay. Itu je. So, semoga jumpa lagi di lain video. Selamat tinggal. Assalamualaikum. Macam tu ke outro channel. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Bye.